Tapi takdir Allah Ta'ala, kerajaan Saudi, kerajaan Arab, dia tahan duit. Sebab orang suruh buat bangunan, dia pergi beli tanah, tak tahu orang Allah, buat aset. Jadi kerajaan marah, ini sebab Allah Ta'ala nak menggagalkan rancangan mereka. Tapi kita ni, Jamiah Ulama Fatoni Darussalam dah beli tanah. Tanah tu tanah syedok petani. Kemudian syedok petani makamnya di Taif, berdekatan dengan Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala. Dia ni asal petani, meninggal di Taif, mengajak karang kitab semuanya. Dia nanti berbuahkan riwayatkan sejarah. Dia sezaman dengan Syekh Abdul Somad Palembang, Syekh Arsyad Al-Banjari. Ni semua tokoh-tokoh besar alam Melayu. Jadi kita akan pergi ziarah tapak dia, dan kita akan pergi ambil air telaga dia. Dan sekarang ni tentang pembinaan masjid tu dikelola seluruhnya oleh ulama-ulama Fatani. Ketua dia Bapak Abdul Karim Pondok Dala tadi, timbalan dia Bapak Ismail sebanyak. Di antara AJK dia Bapak Ismail Ishak kita. Pi baru ni ke Langkawi. Baru sebelum daripada Langkawi, kami dah buat dua program di Sungai Petani satu, kemudian di Alostang dua kali. Alhamdulillah. Hampir kepada 200-300 ribu lah yang sudah terkumpul di tempat-tempat lain lagi, Terengganu, kemudian di Selangor dan seumpamanya. Jadi kita boleh panjangkan kepada kawan-kawan kita, walaupun kita tak bagi, kita boleh habangkan kawan-kawan. Kalau apa-apa ada zakat ke apa-apa, boleh kita share saham kita di tapak Jamiah Ulama Fatani Darussalam ni. Jadi kita ada wakil-wakil dia di Kedah, di antaranya Bapa Khairul Anwar, di antaranya Bapa Nasir, di antaranya Cikgu Ishak. Bapa Nasir matang kakak Ani Street, dekat Masjid Kisik tadi, sebelum Masjid Kisik. Okey, setakat tu lah. Maknanya tolong panjang-panjangkan. Inilah kenangan kita menziarahi petani. Kita tengok jati diri orang Melayu macam mana. Mereka duduk bawah pemerintahan Siam, tapi mereka mampu lagi mempertahankan identiti Melayu mereka. Sehingga kan makanan pun tak ada tempat, kita masih lagi ada di sini. Ini orang kata apa, roh yang ada pada orang-orang petani. Kita berterima kasih kepada mereka, kerana kitab yang kita mengaji pun kitab petani, Tok Guru Petani yang bentuk Tok Guru kita. Ini perhubungan. Dan kita pun tak kurangnya menolong mereka. Kalau dulu orang mengaji di petani, musim cuti akan pergi mungkir di belah Kedah. Bantu, support. Dulu kita ni satu rumpun. Cuma 1909 itulah dipecahkan oleh British. Kita ni berpisah kena cuak pasport pula. Padahal dulu tak, kita ni satu rumpun. Satu rumpun. Dan insyaAllah Bapa akan terang tentang telaga dan sedikit tentang Syedot Al-Fatani. Silakan.